Hi guys! Welcome to Wanaga Garas YouTube channel. Aku name host korang Aini. Sebabkan permintaan ramai tentang Mitsubishi Attrack. Kalau korang nak tahu siapa owner Mitsubishi Attrack ni, ni orang belakang ni. Hey, dengar, say hi. Hi. Kereta ni 5 seater automatic, turbo charge, ada yang NA. Tapi yang bagi saya lah best 4 wheel drive. Tapi ada yang cakap minyak kuat apa semua. Tapi bagi saya kenalah dengan dia punya power yang awak dapat. Kalau awak nak betul-betul jimat, belilah Beza. Kalau awak nak betul-betul jimat, belilah yang ada hybrid, kereta bateri. Kereta smooth. Lagi satu yang the best part, barang murah, barang banyak, barang banyak. Seat orang tak pakai. So seat ni baru tukar, nampak? Seat ni baru tukar RM500 je. Depan belakang semua. Kan? Steering RM300 kalau rosak. Oh, steering pun cantik. Fender depan, kalau kita accident, katalah orang langgar fender, RM100 sebelah. Bumper ke apa ke tu ada yang pertamahan lah. Tengoklah kalau dia rally art, mahal juga. Tapi kalau barang-barang standard macam ni, memang mampu bilik. Aku bagi tahu korang simple eh. Enjin korang kalau meletup, kalau lah korang bawa enjin kau kebabum, meletup kan. Enjin saja, enjin korang boleh pasang balik lah, tebu korang, intake korang, just enjin saja RM1,000. Murah tak murah? Kan? Berbaloi kan? Korang dapat kereta power. Aku tutup aircon lah sebab tak nak rosak. Tekan. Turbo charge. Sekarang dah 80, dah 100. Kejap ni. Sorry lah. Kereta ni cerita pasal transmission pula eh. Gila best. Kau tengok transmission dia macam GTR bos. Ha. Tolak manual, kau boleh drop gear. Nampak G3, G2, nampak drop gear. G3 balik, G4. Kalau korang rasa, korang nak rasa betul-betul macam kereta supercar lah, dia kontrol kat steering. Kereta keluaran 2003 ke 2005 dah ada barang-barang macam ni. Okay, okay guys, Uncle nak try bawa laju sikit. Okay, 3, 2, 1. Okay, 60 G2 ni sekarang ni. 100 G3. Satu dua puluh. Satu tiga. Ni Uncle test sekali je, Uncle bagi berdiri eh. Lepas ni kena duduk kat baby seat tau. Ha, inilah kereta yang aku bawa tadi. Mitsubishi Attrack 2.0 all wheel drive family man. Okey, ni gambar aja engine stock untuk Mitsubishi Attrack. Kau tengok air filter pun stock, kotak angin dia, radiator pun stock, intercooler pun stock, engine pun stock, turbo pun stock, semua stock lah. Yang tak stock bateri dia je. Baru tukar. Kan? Okay, basically base dia 2.0 lah, 4G63, sama dengan Evo 4 sampai 9. Gearbox automatic transmission tapi all wheel drive. Intercooler pun ada, turbo charge. So siapa yang berjiwa family tapi hati tu meronta-ronta untuk berlumba, inilah kereta dia. Okay, yang ni ialah stock intercooler. Intercooler ni kalau korang ada Mitsubishi Storm pun, gaya dia memang duduk kat atas. Okay, top mount intercooler. So
daripada turbo naik ke intercooler, dia akan sejukkan guna scope dan masuk balik kat enjin. Tapi saya kebanyakan saya recommend kat customer untuk letak jadi front mount. So tarik piping buat macam Evo, Evo 123 ada, Evo 456, 789 pun letak dekat depan supaya betul lagi sejuk. Udara yang masuk dalam enjin tu lagi sejuk. Okay, yang korang tengok ni, enjin ni memang sebiji macam Evo. Buff cover boleh tukar. Korang nak pakai buff cover Evo 9 boleh, buff cover Evo 8 boleh, dan sebab tu dengannya lah. Timing belt pun sama, sama panjang. Compressor aircon ada beza sikit je. Turbo of course lah dia kecil. Tapi kalau korang nak masuk turbo Evo pun boleh. Cuma kalau korang automatic transmission, korang akan dapat kereta tu jadi lag sikit lah. Kalau korang nak pakai turbo Evo, korang kena upgrade sikit barang-barang. Walaupun auto, korang kena up boost. Maksudnya macam tu. Yang ni radiator ni standard lah yang korang perhati. Kalau tak, kita boleh tukar pada alloy. Okay, ni intake dia. Intake dia size besar. Kalau intake Evo 7, dia kecil. Tapi basically yang saya panggil engine ni sama dengan Evo. Alright, nah macam inilah keadaan untuk duduk seat belakang. Yang ni driver dengan passenger boleh letak armrest. Kalau tak nak pakai boleh macam inilah. Compartment dia ada tempat letak air, dua. Okey, yang ni tempat letak barang, penuh. Gear kat sini, sini memang free. So memang bagi saya luas lah kereta ni, memang best lah. Dengan interior yang handsome, bagi saya berbaloi lah. Ada yang harga RM20,000, ada yang harga RM25,000, ada yang maksimum RM30,000. Dia bergantung kepada modified, bergantung kepada aksesori, bergantung kepada keadaan bodi kereta tu. So bagi saya berbaloi dengan ada sunroof dan ada moonroof belakang. Yang paling penting pun sebenarnya saya suka Mitsubishi. Tu je cerita dia kan. So lah saya suka sangat tunjuk Mitsubishi ni. Tapi best lah. Best. Kereta memang best. Aku tak tipu korang lah. Takkan nak tipu. Okay. Untuk siapa yang ada family, memang inilah setup dia. Exhauber ni pun memang stock exhauber tinggi. Kalau yang mana ada berjiwa racing tu, nak lowerkan kereta, dia jangan risau. Airtrack ni ada keluaran yang adjustable. Boleh lowerkan. Kalau macam ni tinggi, ni kucing 8 ekor pun boleh baring kat atas ni kan, boleh buat rumah. Nampak? Kan? Kita biasa main satu jari ni. So, ini spek untuk family man lah, family car. Ni bonet model baru, pemegang dia besar. Ni lampu smoke. Cermin ni memang original hitam. Kalau beli pada Jepun, kebanyakannya memang original hitam. Sebab dekat Puspacom sekarang, JPJ dah lepaskan cermin belakang. Sini dan sini tiada had, memang boleh hitam habis. So legal lah dekat Malaysia sekarang. Untuk exhaust, pemilihan masing-masing lah. Yang mana GTB, yang takut bini tu, pakai exhaust standard. Yang ni tak apa nak takut kot, dia exhaust dia besar sikit. So kenapa bising cakap exhaust bocor lah. Yang mana nak senyap, pakai bantal original lah. Nampak besar kan? Kabin dia boleh muat ramai-ramai. Bagi nama The Red Samurai. Kalau dalam bahasa Malaysia dia Samurai Gemuk. Tapi Samurai Merah Gemuk kan. Tapi nama handsome dia The Red Samurai. Okay, kenapa aku cakap dia ni attract yang jahat, attract monster. Okay, satu,
dia merah lah kan, bisi-bisi merah memang jahat. Dua, dua sebab dia manual, dia turbo besar, dia ada turbo. Tiga, dia four wheel. Dia four wheel bros. Okay, yang nombor empat ni dia ada launch. Gila bodi besar ni dah 1.4 1.5. Come on lah kan, kalau nak bawa macam ni mesti bini tengah tidur kan, balik kampung bagi ubat tidur kau tekan. Kereta ni kan dia ibarat dia bila kau cakap kami, when you tell your wife you wanna buy a family car, ni ada. Tapi sebenarnya ni version jahat ni. So bini korang approve je tengok keadaan kereta kan. Oh, dengan 5 seater, dengan bag boleh letak banyak kat belakang kan? Tapi dia tak tahu lelaki dia kaki lumba kan? Kenapa aku cakap kaki lumba kat tengok K3? Kalau dia tahu macam ni, mau dia nak bagi? Nampak? Boleh corner siap. Ini dah version yang jahat ni. Ini tak approve ni bini. Ini bini tak approve ni. Hai, kalau macam ni bini laju. Red rainbow. Kan? Jadi ni kalau dia tahu ni, cancel. Beli Alza. Tak nak A-Track. Laju. yang ni lah kereta tadi yang aku cakap family man yang racing. Nak experience Evo, power Evo kat kereta ni. Enjin sama, keadaan sama lah, bukanlah isi dalam sama, maknanya luaran dia sama. Kau boleh change untuk Evo punya enjin, nak change manual, yang ni dah manual. Kenapa aku cakap handsome? Rim SSR offset Evo bukan biasa-biasa ni. Lepas clear Brembo, tak ada spacer pun. Brembo pun Brembo Evo 789, bukan Brembo cap ni original Brembo. Asal memang tak ada Brembo. Bumper, bumper rally art, intercooler Evo 789 tau. Intercooler depan nampak. Barulah bini tak perasan kereta racing ke tak, sebab apa? Tak nampak barang dia. Semua dah simpan kat dalam. Okey, grill ni ini rare. Peminat-peminat A-Track akan tahulah. Grill ni memang mahal. Boleh mencecah 1000 lebih. Ni aku cakapkan monster. Bini tak tahu ni apa ni. So apa korang tukar, korang selamat lah dalam ni. Yang kat depan ni korang kena sorokkan lah. Yang turbo kereta askar tadi tu, inilah turbo dia. Turbo 3.37 sebab Hakim dia dah upgrade lagi besar. GT35 tak silap AR70, yang ni GT30. Okay, cam owner dah beli lama dah. Masa first dia beli A-Track, dia dah beli cam, valve spring, retainer dengan cam pulley, full set HKS. Tapi daripada Wananai dia beli. So masa beli tu hari lama dah jugalah, sebelum upgrade turbo lah. So nak bagi tahu korang yang mana ada kereta A-Track, jangan risau. Kalau beli, boleh pasang dulu, pakai dulu, lepas tu beli turbo pula. Buat turbo pula, tu beli intake. Itu. Okey. Piping intercooler owner dah tukar. Radiator owner dah pakai alloy. Intake owner dah masukkan Evo 7. Sebab intake Evo 7 ni lagi pendek dan besar. So beza dengan A-Track standard lah. Nanti aku akan tunjuk perbezaan intake A-Track dan A-Track intake Evo 7. Right? So owner detailkan kereta dia, letak titanium, titanium heat shield, titanium untuk radiator ni, fuse box. So yang paling monster yang aku cakap tu, dia ni 6 speed, dah macam kereta Evo dah. So apa yang kita pakai gearbox ni pun gearbox Evo 9. Clutch twin plate SD. Clutch dia bila tekan ada bunyi lah. So bila bini tanya kenapa bang, tu nak duit lagi tu. So boleh buat benda lain. Korang tengok ni grill rally art. Ini grill ni mencecah 1000 lebih sekarang. Bukan senang nak jumpa dekat kedai half cut lah.
Ni kamera boleh zoom sikit. Ni belakang bumper rally art ni ada intercooler besar, tapi kita keep it low sebab kita nak buat dia family car, tak nak terlampau menonjol. Okay, cooling system kita letak radiator D&D daripada Taiwan. Boleh pakai, tak ada masalah. Sejuk pun lagi sejuk, lagi tebal. So, titanium holder ni by GME, sama dengan heat cover dia lah. Okay, kita ada pakai Turbo Smart Wastegate Ultra Gate 38mm. Ni original, beli tu hari. Kita ada letak bag untuk turbo, nampak? Bawa lepas jalan ni boleh pegang, tapi jangan pegang lama-lama, masak je lagi. Turbo 3037HKS. Okay, banana from SLR Custom. Ni semua SLR Custom buat. Ni turbo atas, yang mana nak tanya apa perbezaan turbo atas turbo bawah. Bagi saya tak ada beza, rupa. Tapi make sure kalau turbo atas, make sure manifold tu kuat. Pergi buat kat tempat yang orang ada, orang yang biasa buat, sebab nanti korang ada masalah crack. So far apa owner dah pakai, tak pernah lah complain crack. Ni pun, barang ni pun second hand daripada kereta army tadi, kereta askar tadi pun tak crack. So alhamdulillah lah, manifold, turbo, wastegate berjalan dengan baik. Okay, asal air track blow off plastik. So bila owner dah buat intercooler piping, dia letak blow off G-radio original lah, untuk make sure angin yang terlebih tu dibuang. Right, ni yang cam yang cakap dah lama dah beli tu, dah pasang dan still running. Kita run pakai Kevlar belt biru, power belt, cam pulley HKS dan cam pun HKS, wall spring, retainer semua HKS. Fuel regulator, untuk fuel system kita pakai fuel fuel pump Wabro, dan kita pakai fuel regulator ABS lah, untuk control minyak, make sure minyak cukup. Sebab 199 pentingkan fuel system, lagi-lagi kereta turbo. Mereka kena jagalah minyak cukup ke, tak cukup ke, terlebih ke, bahaya benda-benda tu. Okay, untuk last, owner letak strut bar carbing untuk handling, improve handling. Strut bar ni korang tengok lah, besar gila, kuat, kukuh. So, boleh rasa lah handling tu lagi sharp bila corner. Alright, ni untuk sesi interior pula. Okay, turn on sikit eh. Okay, kita tak ada defi. Untuk pastikan boost tak over boost, water temp. Water temp ada dua lah, sini yang tak ada nombor, yang sini yang boleh ada bacaan. Ada oil temperature, bacaan oil temperature. Sebab air track tak ada oil cooler asalnya, dia tak macam Evo lah. So kena tambah additional benda tu. Okay, radio dah pakai Android, so boleh buat digital boost meter semua kat sini. Panel, jam, carbon. Ni owner DIY. Owner ni memang steady, dia boleh DIY barang. Ni console gear pun DIY. Okay, kita ada boost controller, P-watt speed meter untuk aksesori lah. Dan macam ni lah, 6-speed punya gearbox. Kan eh, kau tengok clutch dia, clutch dia. Baik kan? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Kalau korang nak reverse, macam ni. Macam ni. Okay, reverse. Macam Evo 8, macam Evo 9, macam Honda FD2R. Jangan marah Honda, kita tak resi. Tapi nak bagi tahu, dia pun 6 speed tau. Bukan Honda je. Katungan 2 je. Ya, 3. Kita baru tukar injector, masuk high impedance. So tengah setting balik, tapi clutch tetap slip. Tengah nak buat tapi tak ada masa, kena buat kereta customer dulu. Customer dulu penting, baru kereta sendiri. Ni kebetulan ada injector, kita pasang injector ni, ambil injector lama jual. Semua tak ke? Kita dah masuk injector high impedance, kita kena buang balas. Balas rupa dia. Mana baik balas? Balas lama tu? Ni balas.
Ini kalau pakai injector low impedance. Injector low impedance senang, dia gemuk. Injector yang high impedance semua macam pen, nipis-nipis. Okay, high impedance ni dia lagi halus spray dia dan lagi reliable. Lagi bagus lah senang cerita. Dia pun model baru, dia dah tak perlukan balas. Balas ni untuk kontrol injector yang low impedance, yang coil dia tak banyak dalam tu, untuk spray. Tapi kalau korang dah pakai high impedance, korang perlu buang balas ni dan korang kena rewire sikit. Tapi korang akan dapat smooth lagi banyak, lagi injector tu tahan lama, lagi cantik lah orang kata spray dia. Ni untuk injector lah. So itu yang kita tengah buat kat Altri, sebab injector lama tak ada masalah, cuma kita ambil keluar, kita jual, kita nak improvekan dia. So korang, kalau barang-barang lama korang yang mana boleh jual tu, korang jual untuk tampung korang nak beli barang baru kan. So tak adalah keluar banyak, mungkin keluar tak banyak lah. Hey tuan kok. Okay, ni lah aku nak introduce owner The Red Samurai ni. Owner Attrack yang family sangat ni. Okay, ni nama brother ni Syukri, Syukri Ghani. Korang boleh follow IG dia, Syukri Ghani. Boleh tengoklah Attrack apa yang dia dah build before this. Yang carbon pun dia buat sendiri, dia ada masukkan dalam Instagram yang aku boleh nampak. Okay bang, cuba cerita sedikit lah, kenapa abang pilih The Red Samurai ni, Attrack ni? Okay, sebelum beli, saya ada terfikir nak beli dua pintu. Dua pintu? Kereta apa tu? Silvia. Silvia OS 13. Okay. Skyline ke, GTT ke? Lebih kurang lah. Okay. Tapi fikir saya rasa ambil anak pergi hantar sekolah apa semua kan? Family man. So nanti kan bini pula marah pula. Kan betul? Nak empat pintu. Betul. So empat pintu sedan pula. Tak masalah. Nak sedan, mesti nak yang ni sikit betul kan? So survey punya survey, ada member recommend Attrack. So value Attrack pun cun. So saya fikir masa tu awal beli dengan nak pakai auto, ada power. So boleh lah kan. Tapi bila dah kala jiwa kelajuan tu, dah datang kat workshop NIM. Awak, saya lah punca ni. Tengok-tengok kereta kat situ, kena racun sikit lah. Tapi memang benda ni, barang-barang JDM memang lagi berbaloi lah. Murah pun tak ada lah. Dia beza lah, dia macam okay, ni Conti punya barang. Walaupun JDM punya barang mahal pun, dia still kat macam kat bawah betul, kan. Betul. Itulah maksud kita orang kan. So dapat power pun, tak payah spend banyak sangat. So far engine tak pernah buat hal lah. Engine alhamdulillah tak kita buat hal. Kita upgrade je. Betul. So kita tak ada apa masalah engine lah. This is original engine from masa dia beli. Masa beli, yes. Masa beli. Okay, so last yang abang buat, abang dah tak tahan sebab tak boleh, auto tak boleh. Betul. Auto boost lag. So apa abang buat? So saya last kali tak tahan, gearbox tak boleh ni, saya tukar gearbox terus 6 speed. Tukar 6 speed, bukan 5 speed, 6 speed terus manual. So itulah. So kita retune balik lah. Boleh. Tak masalah. Dia kata sebabkan family kan, dia beli adjustable high low soft high. Tapi yang ni kalau soft, kau boleh klik 1, 2 ni untuk bawa bini. Kalau racing, kau pusing lagi bagi hard. Boleh adjust terus. Boleh adjust bagi bagi keras lembut. Okay guys, kita dah sampai ke penghujung episod kali ni. Episod Mitsubishi Attrack. Kereta ni saya boleh describe, siapa yang kata hati tu family man tapi berjiwa bujang, berjiwa kelajuan, inilah kereta dia. Turbo, all wheel drive, besar, ada sunroof, ada moonroof. Memang perfect lah. Bagi saya inilah perfect. Alright, thank you to all my subscriber. Korang semua awesome, yang mana share, like, komen. Korang memang support gila-gila one and nine. Thank you very much. Kalau boleh share lagi, kalau boleh bagi tahu lagi semua orang. Bukan apa, channel ni tak ada channel yang mengarut apa, tak ada. Kita buat channel untuk korang. Yang mana permintaan korang cakap, bang saya nak Mitsubishi Attrack, kita buat. Apa yang boleh mengenai kenderaan lah.
So comparison ke apa, kita akan teruskan. Kalau apa yang korang nak tengok, harap korang suka. Thank you very much. 199 pun dah ada 44,000 orang subscriber. Memang korang semua awesome lah. Korang semua terbaik. So apa-apa yang korang nak boosting ke, korang nak racing ke, korang nak buat benda asyik pelik-pelik ke, korang semua be safe, stay safe. Jangan lupa COVID ni ada lagi. Jangan terlampau sangat keluar sana sini. Stay safe. Apa-apa pun, mesti kill. Alright. Assalamualaikum.